tutup window, tutup window. Ni untuk apa? Children's Day dapat ni? Yes. Eh, yogurt lah. Ha, yogurt. Hey, I got this. Apa yogurt ni? Ah, belum. See what you did. Ada yang dah buka lah. Eh, Syafiq Aikal ni lah. Chicken burger. Wait, throw it away, Syafiq Aikal. Chicken burger. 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 Chicken Sabar dulu. Okey, siapa dah start dulu? You have to choose. Abang, abang, tolong tutup pintu rapat-rapat sikit Syarif, okey? Ya, Syarif, Syarif. Tutup pintu, tutup pintu. Pintu adik, pintu adik rapat-rapat sikit adik. Tutup pintu rapat-rapat Syarif. Pintu tak rapat. Hey, that's my book. Adik. Stop. Adik. Stop. Tutup pintu adik elok-elok. Pintu tak rapat nampak tu. Ada lampu ni, nampak? Stop. Tutup. Okay, siapa nak start dulu? Abang dulu. Me! Okay, abang dulu. Melayu, please. Saya. Kawan saya, nama Syafwan. Kak kawan abang lah. Syafwan. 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 Masih lagi. Apa abang pula yang makan benda tu? Weh, Syafiq Aikal ni lah. Sabarlah bagi abang cakap dulu. Safwan lagi. Saya forgot. Saya lupa. Saya lupa. Seorang je nama Safwan je ingat. Ha, okey, apa benda pula sini apa dah? Sini. Let me translate this. Ha, apa? Pa. How do we make a chicken burger? Nak buat. Macam mana nak buat? Nak buat chicken burger. Burger ayam. Ayam. Burger ayam. Burger ayam. Dan ini bukan ayam, ini frozen. Ayam lah patty tu. Yeah. Macam nak buat burger ayam? Ambil patty ayam tu. Tak lah, boleh buatkan rumah. Abang pun boleh buat lah. Ambil patty ayam tu. Taruh dekat dalam pan. Taruh butter sikit. Fry dia kiri kanan ni lah. Tak pakai minyak. Tak payah pakai minyak. Pakai butter je. Lepas tu buat dia punya bun. Dah, ya. Oh. What's your friend's name? Apa nama kawan abang dia? Abang, abang ada tahu satu je, Safwan je. Abang dia? Stop eating my food. Tak makan lah. Macam betul lah. Nama siapa? Nama kawan nama abang dia? Ryan. Ryan. Nah, tahu. Bukan Ryan yang itu. Bukan cousin. Bukan. Okay, lagi. Siapa nak? Ryan lagi? 30, 31. 14. No, 31 next. 14 lah, 13, 14 lah. Okay, you are fine. Okay, score 0. Siapa nama dia? Okay. Haijan. Haijan. Haida. Haida. Haider, Haider. Nama lelaki ke perempuan? Lelaki lah. I call Haida, Haida. Siap. Lagi-lagi? Tahu. What? Kalau semua ingat? Semua nama kawan-kawan ingat tak? Orang besar kan masa baru lap? Tak, besar kan lagi. Besar lagi, tadi dah. Nama lah. Ha? Semua ingat lagi semua? One, four, seven. Ha? Now I eat it now. I eat one more. Semua kawan, semua kawan abang dia daripada kelas abang dia. Semua kawan saya tu daripada kelas saya. Semua kawan. Kawan. Mana mami, papa, mami dulu so. Baju. Ha? You and mami, okay? Adik. How many episodes? Berapa banyak episode? Berapa banyak episode of, you know, of dinner, right? Banyak. Come on. Jangan tengok.
konten Melayu, tengok konten Wazlan dan tengok konten Melayu. Tengok konten Melayu je. Dan dan TBS pun tak mau. So, tengok PowerPoint tu aje. Okey. Okey. Tak boleh main melon.